Manis satu amnyam? Makan ni hok mani belako ni. Makan ni mani lagu pun. Oh, kucap bilis ni aku. Lagu pun tak sedap. Lagu tak sedap ni. Mejo gegar ni nak makan guano ni tak odah lagi ni. Ah, kak kita bagi kita selamat datang. Ni baru Molek Sengoti. Memelah. Molek FM, Gu Patah Timur.